أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستعذ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. Dan apabila dikatakan kepada mereka, berimanlah kamu sebagaimana orang-orang itu telah beriman, mereka menjawab, patutkah kami ini beriman sebagaimana berimannya orang-orang bodoh itu? Ketahuilah bahawa sesungguhnya mereka lah orang-orang yang bodoh, tetapi mereka tidak mengetahui akan hakikat yang sebenarnya. Dan apabila mereka bertemu dengan orang-orang yang beriman, mereka berkata, kami telah beriman. Dan manakala mereka kembali kepada syaitan-syaitan mereka, mereka berkata pula, sesungguhnya kami tetap bersama kamu. Sebenarnya kami hanya memperolok-olok akan orang yang beriman. Allah memperolok-olok mereka dan membiarkan mereka meraba-raba dalam kesesatan mereka yang melampaui batas itu. Mereka itulah orang-orang yang membeli kesesatan dengan meninggalkan petunjuk. Maka tiadalah beruntung perniagaan mereka, dan tidak pula mereka beroleh petunjuk hidayah. Seterusnya dinyatakan lagi sifat orang-orang munafik. Allah Ta'ala dedahkan sifat-sifat mereka. Walaupun mereka menyembunyikan kufur mereka, mereka menunjuk-nunjuk Islam, tetapi mereka tidak tahan menahan perasaan mereka benci terhadap Islam. Lalu mereka mencari orang-orang Islam yang lemah iman untuk menggoncangkan iman orang-orang yang lemah. Ini berlaku di zaman Nabi SAW. Quran mendedahkan, Quran adalah hidayah, petunjuk Allah sehingga hari kiamat. Tidakkah kita diajar Quran mukjizat Nabi sehingga hari kiamat? Walaupun Nabi dah mati, Quran tak mati ajarannya. Jangan kita rasa ayat Quran ni cerita, bukan, hidayah. Ceritanya adalah petunjuk sehingga hari kiamat. Dan orang-orang munafik akan ada sehingga hari kiamat, bercampur dengan orang Islam, menzahirkan dirinya sebagai orang Islam. Di antaranya Allah mendedahkan, bila mereka bertemu dengan orang-orang yang beriman yang dianggap mereka lemah, bila diajak mereka beriman sebagaimana orang ramai beriman, oleh kerana kalangan mereka ni bercampur dengan orang beriman, dan orang munafik pula bercampur dengan orang Yahudi. Lalu orang beriman ni tengok saing-saing dia yang bercampur dengan orang Yahudi ni, orang kafir, lalu menasihatkan rakan-rakan mereka yang munafik ni, pasal apa mau jadi begini, duk kawan dengan orang kafir ni, ikut orang kafir ni. Kawan saja dah apa ni gelomok dengan kerja-kerja mereka, menunjukkan iman mereka lus, skru tak ada bunga.
lu dok lekat. Lalu rakan-rakan mereka yang beriman ni katalah, mengapa kamu jadi gening, tak beriman sebagaimana orang beriman tu? Mereka berkata, adakah kami beriman sebagaimana orang-orang yang bodoh? Orang yang bodoh ikut Nabi, rapat dengan Nabi, cari susah je. Cari susah je ikut Nabi ni. Nabi duk minta derma, duk minta sumbangan, duk minta zakat, duk minta benda. Ikut Nabi ni wak rugi je. Duk rayak pahala. Tak dapat benda apa. Mana pahalanya? Tak boleh buat dalam kocek, tak boleh muat kereta, muat lori. Pahala-pahala ni, kalau kawan orang kafir ni nampak juga stokor-stokor boleh. Ni bodoh ikut Islam ni. Apa dapat daripada Islam? Siapa bertahun-tahun duduk susah dengan Islam ni. Memang Allah Ta'ala jadikan bersama dengan Islam di atas dunia ni susah. Pasal apa? Allah Ta'ala nak beri bekal dalam kubur. Kalau kita baca tadi, Allah Ta'ala beri bekal selepas mati. Pahala yang akan dapat dengan kesusahan ini Allah Ta'ala jadikan begitu. Nampaknya susah. Mereka ni cerdik, macam Nabi katalah tadi, yang bijak bersedia untuk mati. Adapun mereka ni tak bersedia untuk mati, nampak hal dunia saja. Adakah kami beriman sebagian beriman orang-orang yang bodoh? Ala innahum musufaha walakin la ya'lamun. Tuhan kata, ingatlah, sebenarnya mereka lah orang-orang yang bodoh, sebenarnya mereka tidak tahu. Mereka lah orang-orang yang bodoh sebenarnya, dengan kejahilan mereka, kebebalan mereka dalam kesesatan, kerja untuk dunia saja, macam menatang lah. Menatang kerja dia makan, asal boleh makan sudah lah, boleh makan sudah. Macam orang sebut ayat daging ni, sebut dulu lah cerita ayat daging ni. Ayat daging duduk dalam lagu, dedok ada dekat semua, dak ayah jalan, ada pelita pula suka sangat. Oh, sukanya, suka, gembira dia. Muat lori nak jual pasar, suka lagi. Ni naik bah, bawa sana bawa sini, suka. Akhirnya dia kena sembelih, akhirnya mati. Boleh banyak mana sekalipun kesenangan itu tidak boleh menyelesaikan masalah dia. Tak selesai, tak puas sama. Jadi begitu hawa nafsunya akan jadi begitu, tidak akan puas. Walau dapat apa pun, tinggi mana pangkat sekalipun, kalau tak percaya pada hari akhirat, tidak akan puas. Hidupnya dalam keadaan keluh kesah, bukan saja tak puas, tengok orang lain lebih pada dia pun tak senang. Tidak senang kerana dia tak percaya pada hari akhirat. Dia nampak di atas dunia saja, macam menatang. Menatang ni makhluk yang tidak ada akal, tak berfikir dengan fikiran yang jauh, itu menatang. Dia mikir untuk makan, mikir untuk hawa nafsu dia saja, tak fikir untuk hari akhirat, itu menatang. Sebenarnya mereka lah bodoh, mereka macam menatang. Ada ayat yang lain macam menatang, Tuhan sebut macam menatang. Banyak ayat-ayat menyebut macam menatang. Fikir untuk dunia saja, tak fikir untuk hari akhirat. Mereka merasakan mereka yang duk fikir akhirat ni bodoh, duk gomoh dulu atas dunia ni, duk ambil orang beri, bodoh. Ini kata mereka. Sebenarnya mereka lah orang-orang yang bodoh, tetapi mereka tak tahu. Mereka tak tahu mereka tu bodoh, tak sedar diri mereka tu bodoh. Allah Ta'ala dahkan lagi sifat mereka. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna. Apabila mereka itu bertemu dengan orang-orang yang beriman, mereka berkata kami telah beriman. Bertemu orang yang sungguh-sungguh Islam, mereka kata kami kuat Islam juga. Khususnya bila mereka tengok Nabi menang dalam perang Badar, adanya harta rampasan perang yang banyak.
Mereka yang berperang ini mendapat ghanimah, rampasan-rampasan banyak. Lalu mereka menzahirkan diri mereka bersama dengan orang Islam. Kerana mereka anggap kalau menang pula, boleh pula aku denganmu juga. Lalu Allah Ta'ala uji dengan peperangan Uhud. Orang Islam tewas dalam perang Uhud. Allah Ta'ala uji dengan perang Uhud. Perang Uhud tewas 70 orang sahabat Nabi syahid. Nabi dapat luka. Orang munafik kena balik, nampak kekufuran mereka. Ini Allah Ta'ala buat tapis. وَلِيُمَحْصَلَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ, supaya Allah menapis orang beriman dan membinasakan orang yang kafir, termasuk yang kafir yang menyembunyikan kafir dia. Allah Ta'ala dedahkan, وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. Apabila mereka kembali kepada syaitan-syaitan mereka. Syaitan-syaitan mereka, ulama tafsir mengatakan ialah pemimpin-pemimpin Yahudi, ulama-ulama Yahudi yang ada di Madinah, pendeta-pendeta Yahudi, pembesar-pembesar Yahudi yang ada di Madinah bertemu dengan pembesar-pembesar Yahudi. Mereka berkata, sebenarnya kami denganmu. Ataupun mereka berjumpa dengan pemimpin-pemimpin musyrikin, pemimpin yang kafir, kami denganmu sebenarnya, percayalah pada kami. Ataupun pemimpin munafik yang sama dengan mereka, Abdullah bin Ubay dan yang sepertinya, kami denganmu. Kami giwak lolok je, kami buat lolok je, kami memperolok-olokkan sahaja, kata mereka. Kami hanya memperolok-olokkan mereka. Dan Allah Ta'ala jadikan dikeliling Nabi-Nabi dan pengikut Nabi musuh-musuh yang ramai, musuh-musuh yang mengelirukan. Firman Allah Ta'ala mendedahkan lagi, wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jin yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurara. Dan demikianlah kami jadikan bagi tiap-tiap nabi itu musuh di kalangan syaitan-syaitan manusia dan jin yang sentiasa menggalakkan setengah mereka dan setengah yang lain dengan kata-kata indah yang menggoda, kata-kata indah yang menggoda. Disebut dalam musnad, Abu Zar tanya Nabi SAW, ya Rasulullah, tanya Abu Zar pada Nabi, adakah jin, adakah syaitan manusia? Kami duduk dengarnya syaitan ni jin je. Ya Rasulullah, awlil insi syayatin, adakah manusia ada juga syaitan? Nabi kata, na'am, manusia ada juga syaitan. Syaitan ni bukan saja jin yang kita tak nampak, yang gaib, termasuklah kalangan manusia juga syaitan. Allah Ta'ala jadikan tiap-tiap Nabi ada musuh-musuh syaitan-syaitan di kalangan jin dan manusia. Di antara kepandaian syaitan ialah menyusun kata-kata yang indah, menulis kata-kata yang indah. Zaman ni zaman Facebook, zaman internet, lagi banyak syaitan menggunakan internet, menulis kata-kata yang menarik, menyebarkan kata-kata yang menimbulkan keraguan terhadap Islam, dalam keadaan dia merasa diri dia cerdik sangat, bijak sangat. Cerdik, bijak, Tuhan pun dia lawan juga. Oh, pandai dia, boleh lawan Tuhan. Dia rasa dia cerdik pada Tuhan. Ini mereka yang tak dapat hidayah, yang merasakan dirinya cerdik sangat, bijak sangat, pandai sangat, terlalu pandai, Tuhan pun lawan dia, sanggup lawan Tuhan. Allah Ta'ala kata, Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah membalas sendaan mereka. Allah Ta'ala tidak mempersenda-sendakan mereka. Kalau terjemah zahir ayat ini, Allah mempersenda-sendakan mereka. Sebenarnya Allah membalaskan sendaan mereka. Allah Ta'ala balas sendaan mereka itu, balas sendaan mereka. Wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, dan meneruskan mereka dalam keadaan sesat.
dalam keadaan mereka terus menerus sesat, berasa cerdik, berasa bijak, sudah mati. Dalam keadaan mereka tidak mendapat hidayah, tak mendapat petunjuk. Sehingga disebut sampai hari kiamat, yauma yaqulul munafiqun wal munafiqat lil ladzina amanu zuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahmah wa zahiruhu min qibalihi al-azab. Berkatalah pada hari kiamat orang munafik lelaki dan orang munafik perempuan, puang dia juga munafik, bukan saja lelaki, al-munafiqin wal munafiqat, al-munafiqun wal munafiqat, orang munafik lelaki, munafik perempuan. Hari kiamat kelak mereka nak tipu lagi sampai hari kiamat. Bila di hari kiamat manusia akan berjalan dengan cahaya masing-masing, cahaya iman, cahaya amal yang saleh. Tiba-tiba orang munafik tak ada cahaya kerana iman mereka tak ada, iman tipu, amal mereka ditolak oleh Allah Ta'ala. Lalu mereka nampak cahaya orang yang beriman, nampak cahaya, tunggu dulu kami nak tipang cahaya kami, tunggu kami nak topang cahaya kamu. Dikata kepada mereka, baliklah kamu mundur ke belakang, ambil cahayamu sendiri. Dia letakkan dinding di antara mereka dan orang beriman, di mana di dalamnya ada rahmat, di dalamnya rahmat untuk orang beriman saja, dan di luarnya azab untuk orang munafik, sekat di itu orang munafik. Itu cahaya. Di hari kiamat manusia akan berjalan dengan cahaya masing-masing. Kalau atas dunia ni tak apa, lapu kereta kita mampu, ikut orang ada lapu belakang nampak juga balang-balang cahaya. Kalau kita candak, lapu kita mampu gepek dekat motor orang, boleh tupang cahaya. Hari kiamat tak boleh tupang cahaya, walaupun duduk dekat. Dalam kubur tak boleh tupang dah, walaupun duduk dekat. Ni kena faham, masing-masing dengan cahaya masing-masing. Allah tak jadikan mereka yang kafir ni leka, yang munafik leka. Wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim bal numli lahum liyazdadu isma wa lahum adzabun muhin. Janganlah mereka yang kufur, sama ada kufur zahir ataupun kufur batin, orang munafik ini menyangka bahawa mereka bijak, mereka senang lenang atas dunia, dapat tu dapat ni, boleh tu boleh ni, mudah segala-galanya. Kalau samang pun tak makan samang, buat salah pun temung hak besar-besar tu lepas senang dia di atas dunia. Pasal apa tu jadikan mereka senang? Tujuannya supaya mereka menambahkan dosa-dosa mereka. Tujuannya supaya mereka menambahkan dosa-dosa mereka dengan kesenangan itu, dan bagi mereka azab yang menghinakan mereka pada hari kiamat kelak. Allah Ta'ala sebut dalam ayat yang lain, wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Mereka menipu, padahal mereka menipu Allah. Allah membalas tipuan mereka. Allah sebaik-baik yang membalas tipuan. Mereka tipu. Yukhadi'un Allah wa huwa khadi'uhum, dalam surah An-Nisa. Mereka menipu Allah, Allah Ta'ala balas tipu mereka. Kita baca ayat dulu. Wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Tidaklah mereka tipu melakukan diri mereka sendiri. Banyak ayat-ayat dalam Quran. Fayaskharuna minhum sakhirallahu minhum. Mereka menipu, Allah Ta'ala balas tipu daya mereka. Nasullaha fanasiyahum. Mereka lupakan Allah, Allah Ta'ala balas lupa mereka. Allah Ta'ala buat dah tahu pada hari kiamat kelak. Itu balasannya. Jangan ingat mereka pandai, mereka bijak. Dengan cara munafik itu, Allah Ta'ala mengetahui segala-galanya. Allah tak jadikan mereka yang menipu dengan munafik ini terus menerus dalam keadaan menipu, tak sedarkan diri, terus tak dapat hidayah. Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata fil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin.
Mereka itulah, yakni orang-orang munafik itu, orang yang membeli kesesatan dengan petunjuk. Membeli kesesatan, bayar dengan petunjuk. Beli kesesatan, bayar petunjuk. Hidayah Allah Ta'ala mereka tak terima, tolak hidayah, ambil sesat. Macam orang beli barang, bayar pitih, ambil benda. Kalau bayar pitih, ambil benda ni, padanglah juga. Pitih tak boleh mamuh, tak boleh kekoh pitih. Kita ulur pitih, ambil berah, boleh makan. Itu pembelian yang betul. Pembelian yang betul. Ni dok, tolak berah, ambil pitih, berah tak ada. Gitu berah dia tak ada. Itu nak kekoh pitih. Dia menolak petunjuk, dia ambil kesesatan. Tolak petunjuk, ambil kesesatan. Ini berlaku dalam dunia hari ini. Bukan saja berlaku di peringkat orang, peringkat negara pun berlaku. Banyak negara-negara yang mengaku sebagai negara Islam dalam dunia hari ini, dalam hubungan antarabangsa, tetapi berkelak dengan Rumah Putih, berkelak dengan Moskow, dengan China, berkelak dengan kuasa-kuasa besar dunia, tak berkelak kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tak balik pada Islam. Kenapa? Kalau ikut Islam ni susah, tak majulah kita, tak majulah kita. Dia tak berani nak duduk di tengah-tengah, istiqamah di atas nama Islam, mengadakan hubungan dengan semua pihak, timur dan barat. Mana yang baik diambil, mana yang buruk ditolak. Ni dok ikut barat, hak baik barat pun ikut, hak sesak dia pun ikut. Ikut timur, hak baik timur pun ikut, sesak dia pun ikut. Ada yang jadi liberal kapitalis, ada yang jadi komunis dan sosialis. Ini termasuk dalam munafik. Islamnya sekadar semayang, sekadar mari sedik saja, tetapi tidak melaksanakan dasar-dasar Islam dalam pemerintahan negara. Kenapa? Merasakan kalau ikut Islam tak maju dah. Allah Ta'ala dedahkan penduduk Mekah, wa qalu inna tab'il huda ma kanu takhassah min ardina awalam numakkil lahum haraman aminan yujba ilai samaratu kulli syai rizqan min ladunna. Dan mereka berkata, kalau ikutmu wahai Muhammad, habislah Mekah ni, laparlah tak rezeki Mekah ni. Tidakkah mereka sedar kamilah yang meletakkan mereka di tanah haram Mekah ini? Kami letak mereka di tanah haram Mekah ini. Kami beri rezeki buah-buahan yang datang dari seluruh pelosok dunia dalam keadaan mendapat keberkatan. Mereka takut nak melakukan adil yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana adil membawa rahmat dan berkat, membawa kebaikan. Kalau ikut Islam boleh pahala dan boleh berkat. Kalau tak ikut Islam boleh kebaikan dunia saja, tapi tak ada kebaikan untuk akhirat. Mekah Allah Ta'ala tunjuk. Madinah, bila penduduk Mekah tolak, Nabi berhijrah ke Madinah. Mekah yang duduk di padang pasir yang kering bersama dengan Madinah yang dimenangkan dahulunya menjadi mewah dan makmur sehingga hari ini berpanjangan. Kita melihat dengan berkat Islam. Ada negara yang ambil Islam dari segi dunia saja, tak ikut akhirat. Contohnya England. England pulau di hujung benua Eropah, pulau yang kecil, tak ada Asia, tak ada apa, tetapi dalam hubungan antara bangsa, perjuangan hak asasi manusia dan kebebasan-kebebasan dia yang dibuat demokrasi yang sungguh-sungguh, negeri dia maju. Dia berdamai dengan seluruh pelosok dunia, mengumpulkan hasil-hasil dunia. England, negeri orang kafir, tapi ikut separuh Islam, tak ikut semua. Bila keluar EU, oleh kerana dia merasakan bukan Tuhan Allah yang dia beriman, merudung ekonomi dia jatuh. Tapi Mekah jadilah macam mana dunia huru-hara sekalipun, Mekah dan Madinah tetap hidup sehingga hari kiamat. Ini yang kita kena sedar. Allah Ta'ala kata, "Fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin."
di mana perniagaan orang munafik itu tidak untung. Tidak untung berniaga orang munafik. Sama ada rugi di dunia, rugi di akhirat, ataupun untung di dunia sekejap saja, akhirat tak ada. Wa ma kanu muhtadin. Kalau dapat untung dunia pun untung yang membakar diri sendiri, bukan untung yang mendapat berkat. Yang pentingnya ialah hasil dunia berkat untuk menjadi pahala untuk hari akhirat. Akhirat pun dapat, dunia pun dapat. Di sini Tuhan sebut, "Faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar." Di kalangan manusia ada mereka yang berdoa, "Wahai Tuhan, berilah pada kami dunia." Tak ada bahagian untuknya di hari akhirat. Ada yang sebut, "Wahai Tuhan kami, berilah kebaikan dunia, berilah kebaikan akhirat." Mereka itulah orang yang paling baik, dapat bahagian daripada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala segera perhitungannya. Di mana orang munafik tidak untung perniagaan mereka. Mereka menolak petunjuk, mengambil kesesatan, kerana mereka menganggap kesesatan ini untung di atas dunia, kemewahan di atas dunia. Tak apalah, asal kenyang sudah, asal boleh benda sudah, sesak tak sesak pun dah dia apa, dah dia apa, sesak tak sesak pun dah dia apa. Ini bahayanya. Ini menjadi leka dan lalai. Orang munafik ni pula semayang pergi masjid, hari ini pula semayang masjid, umrah pula, haji pula tambah, sebab piti banyak, dia acak-acak, tetapi tak yakin pada Islam. Fama rabihat tijaratuhum, tidak untung perniagaan mereka. Wa ma kanu muhtadin, dan mereka tidak mendapat petunjuk. Petunjuk inilah sangat penting, sehingga kita diajar tiap-tiap rakaat, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Beri hidayah pada kami wahai Tuhan ke jalan yang istiqamah, jalan yang betul wahai Tuhan. Tiap-tiap rakaat semayang minta doa. Imam pun minta doa, makmum pun minta doa, orang alim pun minta doa, raja pun minta doa, rakyat biasa minta doa. Semua ihdinas siratal mustaqim. Sama ada semayang seorang, semayang jemaah, ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kami, beri hidayah pada kami. Ihdina, tunjuk hidayah pada kami. Semayang seorang pun ihdina, tunjuk hidayah. Tak baca ihdinas sirat kalau kita semayang seorang, tidak. Ihdinas siratal mustaqim. Walaupun semayang seorang, minta untuk kita, keluarga kita, rakan-rakan kita semua, walaupun kita semayang seorang. Ini hikmat. Ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kami, minta hidayah, minta hidayah, minta hidayah. Tiap-tiap rakaat semayang, walaupun dia alim dah, dia bijak dah, dia pandai dah, dia nabi dah, ihdinas siratal mustaqim, minta hidayah. Tetapi orang munafik, wa ma kanu muhtadin, mereka tidak mendapat hidayah kalau munafik. Tak layak mendapat hidayah kalau munafik. Hidayah diberi pada mereka yang beriman. Di sinilah kita disuruh semayang dengan niat yang ikhlas, kerana Allah Ta'ala, doa kita ikhlas pada Allah Ta'ala, Allah Ta'ala tolong kita di dunia sampai ke akhirat. Wallahu a'lam.